Selamat petang, ini satu berita buruk kepada geng kluster mahkamah, juga geng Zahid Hamidi, juga geng yang nak PRU 15. Ini paling yang tak boleh diterima oleh mereka saya jangkakan. Apabila diumumkan, PRU ketika banjir, Agong ada kuasa tolak bubar parlimen. Wow, ini memang sangat luar biasa. Aku sebenarnya sudah menjangkakan perkara ini bakal akan berlaku apabila akan ada yang akan melaporkan bahawa PRU ketika banjir, Agung sebenarnya punya kuasa tolak bubar parlimen. Spekulasi bahawa PRU 15 akan diadakan dalam musim tengkuju menimbulkan persoalan sama ada yang di Pertuan Agong boleh menolak perkenan baginda untuk membubarkan parlimen. Perkara 40 dalam kurungan 2 kurungan B Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa Agong boleh bertindak mengikut budi bicaranya untuk tidak memperkenankan permintaan bagi membubarkan parlimen. Sekali lagi aku nak katakan ini berita buruk buat geng Zahid Hamidi. Bagaimanapun, oleh kerana tiada syarat khusus yang dinyatakan terdapat pandangan berbeza mengenai bilakah Seri Paduka Baginda boleh menggunakan kuasa tersebut. Tiga daripada empat peguam yang dihubungi Malaysia kini memberikan jawapan yang agak mudah bahawa Baginda mempunyai budi bicara sepenuhnya untuk menolak permintaan bagi membubarkan Parlimen. Pengurusi bersama jawatan kuasa Undang-Undang Perlembagaan Majlis Peguam Andrew Koo berkata Walaupun secara umumnya Agong mesti bertindak atas nasihat kabinet seperti dalam perkara 40 dalam kurungan 1 Baginda bebas daripada halangan itu terhadap perkara yang diliputi oleh perkara 40 dalam kurungan 2 Perlembagaan persekutuan senyap tentang perkara yang perlu dipertimbangkan oleh Agong dalam membuat keputusan mengenai isu ini tidak memperkenankan atau membubarkan parlimen tetapi sudah tentu memudahkan atau kesukaran rakyat untuk melaksanakan tugas perlembagaan mereka dalam PRU atau pilihan raya umum mungkin menjadi salah satu satu perkara yang perlu dipertimbangkan tambahnya lagi. Bekas Presiden Badan Peguam Malaysia, Yeo Yang Poh dan Ahli Parlimen Sungai Buloh R. Sivarasa berkongsi pandangan yang sama bahawa budi bicara agong di bawah perkara 40 dalam kurungan 2 adalah mutlak. Bagaimanapun, Peguam Niu Sin Yu mengemukakan pendapat berbeza. Berdasarkan perkataan tertentu dalam perlembagaan. Meneliti perkara 40 dalam kurungan 2 kurungan B, New berkata, Budi bicara agung adalah dengan syarat ia adalah permintaan untuk membubarkan parlimen. Dia berkata, ini hanya terpakai apabila melibatkan perkara 43 dalam kurungan 4 yang secara khusus menyatakan bahawa Perdana Menteri yang hilang keyakinan di Dewan Rakyat boleh meminta parlimen dibubarkan. Dalam keadaan lain, New berkata, seruan agar parlimen dibubarkan lebih awal akan dianggap sebagai nasihat kabinet kepada Agong yang menurut perlembagaan terpaksa diterima oleh baginda. Jika kabinet menasihatkan Agong untuk membubarkan parlimen, ia bukan permintaan yang dibuat oleh Perdana Menteri di bawah perkara 43 dalam kurungan 4. Oleh itu, Agong tidak boleh menahan perkenaan untuk membubarkan Parlimen di bawah perkara 40 dalam kurungan 2 kurungan B jika Kabinet menasihati Baginda walaupun ketika banjir. Baginda mesti menerima dan bertindak mengikut nasihat di bawah perkara 40 dalam kurungan 1 dan perkara 40 dalam kurungan 1A tambah peguam itu. New berkata, insiden di Perak pada 2007 dan di Sabah pada 2018 di mana permintaan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN ditolak berlaku dalam senario hilang keyakinan dalam DUN. Perdana Menteri Ismail Sabri menerima tekanan daripada pengerusi BN Ahmad Zahid Hamidi untuk membubarkan parlimen tahun ini. Dengan hanya tiga bulan lagi dan musim tengkuju semakin hampir, ia menimbulkan kebimbangan besar bahawa pilihan raya akan diadakan semasa banjir, musim banjir. Ahmad Zahid berkata, BN bersedia mengharungi air buah semasa kempen PRU-15. Dia juga mendakwa pembangkang menggunakan isu banjir untuk melengahkan PRU. Ketika Presiden Amno dan penyokongnya memberi tekanan kepada Ismail Sabri untuk membubarkan Parlimen, New berkata, Perdana Menteri tidak boleh bertindak sendirian. Saya perlu tegaskan bahawa di bawah perlembagaan, kabinetlah yang menasihatkan Raj Agong. Perdana Menteri boleh bertindak di bawah kuasa am kabinet tetapi jika kabinet tidak meluluskan maka Perdana Menteri tidak boleh menasihati Agong secara unilateral katanya beberapa menteri menolak gesaan PRU diadakan pada tahun ini termasuk daripada Menteri AMNO sendiri Saudara-saudara sekalian, secara pribadi aku sebenarnya tidak menyokong PRU 15 diadakan pada tahun ini. Ramai juga yang tak bersetuju dengan aku, tapi tak pula itu adalah keputusan dan pendapat mereka. Tapi pada pendapat aku, apakah kalau tunggu dulu dahulu musim tengkuju ini selesai? Kalau memang anda yakin menang, anda pasti akan menang. Ini bukan soal tentang takut atau Takut kalah atau sebagainya, tapi kita takut kehilangan nyawa. Kita akan takut bahwa yang turun mengundi itu adalah dalam bilangan peratusan yang sangat rendah. Secara tidak langsung, hak dalam Perlembagaan Malaysia sebagai pengundi yang wajib dan pengundi yang berkelayakan tidak dapat ditunaikan oleh rakyat. kerana masalah keboleh sampaian akibat banjir. Lihat saja pada keadaan di Sabah dan di Sarawak. Ambil contoh yang paling mudah, di Sabah dan di Sarawak. Jalannya akan digenangi air atau banjir dan banyak kawasan yang tak boleh disampai atau tak boleh sampai. Bagaimana nak mengundi pulang? Kalau nak kata naik helikopter, kalau musim banjir, hujannya kuat lebat, teng musim tengkuju bagaimana juga helikopter nak sampai ke kawasan yang banjir tersebut. Jadi aku fikir selain daripada itu telah diberitahu sebelum ini akan ada pertambahan uh, perbelanjaan untuk PRU sekiranya diadakan pada waktu banjir. Dan kalau ini berlaku, bukankah itu satu pembaziran? Lebih baik kita tunggu dahulu sampai musim banjir telah reda. Aku pikir ini bukan tentang soal takut. PH tak perlu takut. Kalau dia memang boleh menang, dia akan menang. Tapi kalau dia boleh kalah, biarpun itu diadakan pada hari tahun depan, dia tetap akan kalah juga. Tapi kalau diadakan, dia tahu saat ini juga pun, kalau dia menang, ditakdirkan menang, dia tetap akan menang. sabarlah dengan UMNO walaupun diadakan pada tahun depan kalau memang dia ditakdirkan menang dan memang dia boleh menang dia akan menang jadi apa nak takut siapa yang takut sebenarnya siapa yang takut siapa itu persoalannya sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye-bye